Is specific to the curva. I'm going to go to the house.
sagen? Mutter, hallo. You see it got away. Siap singgal kalau perlu ke pasuk. Iko. Malah nak benda orang tiap nak hadi dok. Min, yo. Jalur punya. Tadi ada lagi dulu ya. Ada. Sari sari kiri. Kolejnya apa? Kolejnya satu tenda. Treatment.